Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Kepada seluruh para pendengar setia ikim, segmen Tadabur, seluruh penonton dan khususnya Puan Hayati Paradi, seluruh tetamu hari Jumaat yang diberkati, kita berada dalam komentar ataupun pengajaran-pengajaran uh, daripada Allah Subhanahu Wa Taala tentang peristiwa yang telah kita bicarakan sebelum ini iaitu lah kisah yang pertama di dalam surah Al-Kahfi iaitu lah mereka ditidurkan Allah Subhanahu Wa Taala ratusan tahun. Hari ini Puan Yati kita nak bersama dengan ayat 25, ayat 26 dan ayat 27. Izinkan saya membacakan pada tuan-puan sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Walabithu fi kahfihim 300 sinin wa zadadu 9 dan mereka tinggal dalam gua selama 300 tahun dan ditambah sebanyak 9 tahun kulillahu a'lam bima labithu katakanlah Allah yang lebih mengetahui berapa lama mereka tinggal di dalam gua lahu ghaibus samawati wal ardh miliknya semua yang tersembunyi di langit dan di bumi. Absir bihi wa asmi' Alangkah terang penglihatannya dan alangkah tajamnya pendengarannya. Ma lahum min dunihi min yushriku fi hukmihi ahada. Tidak ada seorang pelindung pun bagi mereka selain dia dan dia tidak pernah mengambil seorang pun untuk menjadi sekutunya dalam menetapkan keputusan. Wa aslama uhiya ilaikam min kitab rabbik dan bacakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa yang telah diwahyukan Tuhanmu daripada kitab Tuhanmu. La mubaddila likalamatihi wa lan tajida min dunihi multahada tidak ada yang dapat mengubah kalimah-kalimahnya dan engkau tidak akan dapat menemukan tempat berlindung selain daripadanya. Allahu akbar. Inilah tiga ayat yang amat penting untuk diberikan perhatian kepada pembaca surah Al-Kahfi yang mahu mendapatkan setiap hari Jumaat cahaya daripada Allah untuk menerangi untuk menerangi kegelapan-kegelapan yang barangkali berlaku dalam sepanjang kehidupan seharian kita. Saudara-saudari, tuan-puan, ayah ibu sekalian, saya mendapati sekurang-kurangnya ada lima pengajaran dan hari ini kita akan cuba lihat ada lima A. A yang pertama adalah Allah Maha Mengetahui. Kerana apa? Kerana kita sedia maklum, berdasarkan ayat 25, kita diberitahu bahawasanya pemuda-pemuda Al-Kahfi, telah ditidurkan Allah selama 300 tahun dan 9 tahun. Sebahagian besar para ulama telah menyatakan 300 tahun tambah 9. 300 ini merujuk kepada kalender Syamsiah. Puan Yati, ya? Iaitulah pergerakan matahari. 300 tahun. Dan tambah lagi 9 tahun adalah merujuk kepada uh, pergerakan kalender komariah, pergerakan bulan. Namun hari ini kita mendapati ada para ulama sebahagiannya mendapati ayat 25 ini bukanlah bermaksud untuk Allah Ta'ala sebut mereka ataupun Allah nak sebut Allah memelihara mereka selama 300 tahun dan plus 9 tahun. Kerana pandangan se sebahagian para ulama menyatakan ini adalah ayat yang menyambung ayat yang disebut oleh orang-orang Yahudi. Pada ayat 22 sebelum ini. Di mana pada ayat 22 sebelum ini, kita diberitahu menjadi sikap dan perangai orang-orang Yahudi, para pendeta, saya kuluna thalatatur kalbuhum. Mereka suka berdebat antara yang mereka berdebat adalah mereka itu tiga orang. Yang keempat anjing mereka. Oh tidak, tidak, tidak. Mereka itu lima orang. Yang keenam anjing mereka. Sikap suka berdebat menjadi sikap Ahlul Kitab Yahudi. Subjek kedua yang mereka berdebat, Puan Yati, bukan sekadar jumlah pemuda Al-Kafi, bahkan berapa lama mereka tidur. Jadi ayat 25 ini menurut Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, saya mengambil pandangan beliau, bahawa sebenarnya ia adalah kesinambungan daripada ayat sayaquluna iaitu lah orang-orang Yahudi para pendeta mereka meneruskan sikap suka berdebat walhal pada ayat 22 Allah dah larang kita umat Islam daripada mengikut sikap beragama orang-orang Yahudi Allah Taala dah sebut dah tiga orang ke lima orang ke tujuh orang ke qurrabbi a'lamu bi'addatihim. Allah didik Nabi sallallahu alaihi wasallam kamu kena kata wallahu alam ini menunjukkan berapa orang itu bukan isu besar bahkan barangkali pandangan kamu yang menyatakan tiga orang lima orang itu barangkali suatu kesalahan kemudian Allah sebut jangan sekali-kali meminta pandangan daripada mereka jangan ambil fatwa daripada mereka ayat 22 wala tastafti fihim minhum ahada kemudian Allah sambung balik antara fatwa yang kamu jangan ambil daripada mereka adalah wala bithu fi kahfihim iaitu lah mereka telah tidur ataupun menetap dalam gua itu selama 300 tahun tambah 9 jadi ia adalah satu pandangan yang baik untuk kita ambil pelajaran iaitu lah ini merupakan kesinambungan daripada Allah menyebut sikap mereka yang suka berdebat. Antara hujah lain, pada menyatakan ayat 25 ini disebut oleh para pendeta pada ayat 22 adalah tuan-tuan perhatikan pada ayat 26. Bila Allah sebut mereka tidur 300 tahun, kemudian datang ayat seterusnya awak kena sebut wallahu alam. Perhatikannya ayat 25 mereka tidur 300 tahun dan 9 tahun. Kemudian Allah sebut kamu. Kamu punya prinsip bukan mengiyakan 300 tahun ataupun 309 tahun. Barangkali ya 300 tahun. Barangkali kurang daripada 300 tahun. Barangkali lebih daripada 300 tahun. Tapi prinsip awak, prinsip kita, prinsip kamu wahai Nabi sallallahu alaihi wasallam ayat 26, kulillahu a'lamu bima labithu. Kita kena kata wallahu alam. Kita kembalikan ilmu ini kepada Allah. Hujah seterusnya pada menyatakan ayat 25 ini adalah konteksnya ucapan ahlul kitab adalah kalender 9 maaf 300 tahun bersandarkan kalender syamsiah ini tidak diiktiraf di dalam Islam Islam mengiktiraf waktu berdasarkan bulan jadi kalau Allah taala nak sebut mereka duduk dalam gua 300 tahun maka pastinya Allah Ta'ala akan sebut berkaitan dengan kalender Qamariyah. Tiada keperluan untuk mengambil masuk kalender Syamsiyah. Kerana di dalam Al-Quran, bulan itu menunjukkan masa. Manakala matahari itu ada cerita kaitan dengan salat yang dikerjakan. Tetapi bulan, yas'alunaka anil ahillah. Maka bulan itu akan digambarkan ada kaitan dengan perjalanan masa. Juga menarik untuk diperhatikan, anda boleh lihat ya kehalusan bahasa Quran. Kalaulah Allah Subhanahu Wa Ta'ala mahu menyebut 300 tahun maka harusnya berlaku thalatha mi'atin sanah. Perkataan sanah akan digunakan maknanya ia ayat untuk menunjukkan memang mereka duduk 300 tahun. Tetapi bila kalimahnya adalah sinin, minta maaf tuan-tuan kita main bahasa Arab sikit supaya kita lebih menghargai Siapa sebenarnya bercakap pada ayat 25 ini Allah merakamkan siapa sebenarnya yang dinisbahkan percakapan ini maka harusnya berlaku sana 300 tahun tetapi bila Allah taala kata salah sa miatin sini Ia menggambarkan ucapan para pendeta yang mengalami keraguan 300 atau lebih kurang ah ha, sini kat situ maksudnya lebih kuranglah lebih kurang so bila kita sebut lebih kurang kita memanglah akan kata lebih kurang. Maha suci Allah daripada menyebut lebih kurang. Maknanya tak spesifik. Macam macam tak berapa clear berapa tahun. Maha suci Allah. Daripada sifat ataupun sikap tak berapa clear. Maha suci Allah. Kita ada perangai itu. Iaitulah uh, 300 tahun. Lebih kuranglah. <laughs> lebih kuranglah. So ia menggambarkan keraguan. Dan benda yang paling penting adalah wazadadu. Mereka menambah sembilan. Siapa yang berkata wazdadu? Kalau Allah menyebut tambah sembilan tahun komariah, wazdadana. Wazdadana. Sebagaimana fadarabana. Sebagaimana ba'atna. Tiba-tiba wazdadu, depa, mereka menambah sembilan. Jadi kita, memas kita, kita percaya pandangan yang kedua ini juga ada kebaikan. Tuan-tuan boleh berpegang pada pandangan yang pertama. Dan memang kebanyakan kita, saya pun, kita percaya mereka tidur 300 tahun. Tetapi yang paling penting bukan kita kata 300 tahun exactly. Tetapi kita kena kata Wallahualam. Mungkin 300, mungkin 309, mungkin kurang, mungkin lebih. Kemudian kita lihat pada pengajaran yang kedua, ya tuan-tuan. Dengan suara saya yang agak macu hari ini. <laughs> ya. Pengajaran yang kedua adalah Allah maha melihat dan maha mendengar. Kerana antara kesimpulan ataupun ibarah daripada Allah menerusi ayat 26 adalah Abusir bihi wa asmi' ha, Ia bukan bermaksud awak tolong tengok, awak tolong dengar. Tidak, ini bukan fi'al amar. Ini adalah uh, maksudnya adakah yang lebih melihat lebih daripada Allah? apsir bihi wa asmi' ada ke yang boleh mendengar lebih hebat daripada cara Allah mendengar jadi apa kita belajar tuan-tuan apa yang terjadi kepada pemuda al-kahfi menunjukkan Allah itu basir Allah itu samie kenapa basir didahulukan kerana untuk melindungi yang paling penting mata mana mungkin ya orang buta nak jaga kita punya taman perumahan kan ya mereka boleh bertindak berdasarkan apa mereka dengar tetapi bahaya boleh datang tanpa kedengaran bunyi apa-apa jadi Allah telah melindungi pemuda al-Kahfi dengan sifat yang paling utama basir kamu lihat bagaimana Allah memelihara mereka dengan penglihatan Allah taala Allah maha melihat dan Allah maha mendengar kalau kita tanya ya pemuda-pemuda Al-Kahfi semasa mereka dibangunkan, bayangkan tuan-puan sekalian, hidup pada masa pemuda Al-Kahfi dihidupkan Allah, dibangunkan Allah. Kita pun tanya, eh awak-awak semua ni anak-anak muda tujuh orang ni, katakan tujuh orang. Macam mana ya awak boleh survive? Tak ada makan, tak ada minum dalam gua dan tubuh badan awak tidak mengalami perubahan. Sama macam apa yang dilukis. Ya. Ada lukisan kata kalau ada orang lukis wajah nenek moyang mereka yang tujuh keturunan moyang tu yang hilang 300 tahun lepas. Ya. Jadi samalah tak ada mengalami perubahan, tak ada berkedut, tak ada tua, tak ada rambut putih. Agak-agaknya apa jawapan pemuda Al-Kahfi? Bila ditanya begitu, mereka pasti menjawab wallahu alam. Kami tak tahu apa-apa sebab kami hanya tidur saja. Orang di sekeliling pun, netizen waktu itu, masyarakat waktu itu pun mereka pun tak tahu menahu apa sebenarnya telah berlaku pada pemuda Al-Kahfi. Pemuda Al-Kahfi pun tak tahu, masyarakat pun tak tahu apa-apa. Yang penting depan mata mereka telah berlaku keajaiban dan kekuasaan Allah orang yang mereka sangka mati, meninggal dunia telah muncul di hadapan mata mereka. Tetapi yang hanya tahu adalah Allah. Dan Allah beritahu kita, Puan Yati. Istimewanya kita ni sebab Allah wayak pada kita. Allah haba' pada kita. Allah beritahu kita. Matahari buat apa pada pemuda Al-Kahfi. Anjing buat apa pada pemuda Al-Kahfi. Mata pemuda Al-Kahfi apa yang berlaku masa mereka tidak telinga dia orang apa yang berlaku pada waktu mereka tidur. Apa berlaku pada orang yang menceroboh. Ya, barangkali hampir setiap setahun, dua tahun, tiga tahun akan ada orang sampai ke gua tersebut. Pemuda Al-Kafi tak tahu nak cerita apa sebab mereka tidur tak bangun-bangun. Dipelihara oleh Allah yang tidak langsung didekati tidur dan mengantuk. Jadi apa yang kita nak pelajari? Ketika kita tidak tahu apa-apa tentang pemuda al-Kahfi semasa mereka ditidurkan Allah tunjuk Allah Maha melihat dengan Allah menyebut pada ayat 17 pada ayat 18 yang kita bicarakan sebelum ini bagaimana Allah memelihara mereka daripada terkena cahaya matahari bagaimana Allah memelihara mereka menerusi anjing mereka yang duduk di pintu gua daripada bahaya yang datang. Macam mana Allah memelihara mereka dengan menimbulkan ketakutan mengejut pada orang-orang yang berjaya menceroboh. Bagaimana Allah menutup telinga mereka daripada mendengar apa-apa bunyi binatang yang menyebabkan mereka terjaga. Bagaimana Allah, bagaimana Allah, bagaimana Allah kita ni istimewa. Allah beritahu kita menerusi Al-Quran. Kalau Allah tak beritahu kita menerusi surah Al-Kahfi, samalah kita dengan masyarakat ketika pemuda Al-Kahfi dibangunkan, kita tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. As-Sabir bihi wa asmi'. A. Nama Allah yang paling penting kita nak belajar daripada cerita pemuda Al-Kahfi adalah Basir dan Sami'. A. Subhanallah. Yang ketiga, ya, kita nak dapat straight A hari ini. <laughs> A yang ketiga adalah Allah Maha Melindung. Allah Maha Wali. Nama Allah sebagai Wali telah muncul pada ayat 26. Wali maksudnya pelindung, protector. Awak anak perempuan saya, saya akan jadi wali. Sebelum ini, sayalah yang jaga, yang besarkan kamu wali adalah pemberi perlindungan. Jaga makan minum, beri perlindungan semasa ya anak itu masih kecil. Tetapi Allah bila menyebut sifatnya wali, ini pengajaran paling besar daripada cerita pemuda Al-Kahfi. Daripada kita berdebat berapa orang pemuda Al-Kahfi. Daripada kita berdebat berapa lama mereka tidur. Pengajaran yang paling utama adalah bukannya berapa orang bukannya berapa lama pengajaran yang paling besar Allah Maha memberi perlindungan kepada Allah tempat kita bergantung Allah itulah wali Allah berfirman pada ayat 26 malahum min dunihi min waliy dialah tempat kita bergantung pengharapan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dan jangan syirik ولا يشرك في حكمه احد ولا يشرك dan jangan kamu semua meletakkan pergantungan memohon pengharapan kepada pemuda-pemuda al-Kahfi yang telah meninggal dunia dan jangan kamu berkata Isa itu anak Tuhan lalu kamu minta pertolongan kepada Isa wa yunzir alladhina qalu attakhadha Allah walada jangan sekali-kali kamu meminta pertolongan daripada mereka yang diberikan Allah karamah. Mereka menerima karamah seperti pemuda-pemuda Al-Kahfi daripada Allah. Maka sembahlah Allah dan bukan mereka. Jadi itu yang ketiga. <coughs> yang keempat. Sementara suara masih ada ni tuan-puan. <laughs> yang keempat adalah abaikan kemahuan manusia pada nafsu suka berdebat. Kita boleh berdebat apabila ia berlaku dengan ilmiah. Berlaku dengan uh, objektif wa la tujadilhum billati ia ahsan. Bila masing-masing uh, bersetuju dengan syarat untuk berlaku secara ilmiah maka kita lakukan. Tetapi ketahuilah perdebatan adalah cara yang terakhir. Adapun yang lebih baik adalah kita cuba berdialog, berbincang dengan baik. Tetapi asas yang Allah Taala letakkan di sini, jangan berdebat gaya orang Yahudi. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mahukan kepada kita agar memberi perhatian <coughs> memberi perhatian kepada apa yang Allah sebut dan bukan pada apa yang Allah tidak sebut. Segelintir kita suka berdebat pada perkara yang Allah dan Rasulnya tidak sebut. Lalu kita mengheret ramai orang untuk turut sama duduk dalam perdebatan yang tidak ada faedah. Tetapi Nabi dididik oleh Allah menerusi ayat 27. Watlu ma uhila ilaik wat luma uhiya ilaika min kitab rabbik wahai nabi sallallahu alaihi wasallam baca baca apa yang telah diwahyukan pada kamu jangan baca apa yang tidak diwahyukan kepada kamu orang lain mungkin cabar kamu kami nak tahu nama-nama pemuda al-kahfi tak perlu wahai nabi kerana nama-nama mereka aku tidak wahyukan kepada kamu sebagaimana aku wahyukan pada kamu nama Yusuf nama Hud nama Saleh nama Adam nama Luqman itu nama yang Allah beri tapi pemuda al-Kahfi Allah tidak umum nama maka awak jangan baca wahai sallallahu alaihi wasallam setia dengan wahyu walau satu kalimah jangan ditokok tambah walau satu huruf setia dengan kebenaran dan jangan berkompromi teruskan membaca wahyu walau orang di sekeliling mendesak kamu agar boleh tak tolong perincikan gua al-kahfi dekat mana kerana Allah tidak sebut kita kata wallahu alam kita nak bimbing masyarakat kepada bukan di mana gua itu berada biarkan itu perbincangan di peringkat akademik biarkan sarjana-sarjana berbincang kita masyarakat awam just fokus kenapa surah ni nama gua Kenapa Allah Ta'ala jadikan gua itu yang keras, yang tak ada orang suka pergi ke situ. Tiba-tiba, subhanallah, boleh memberikan kepada pemuda tidur lena macam duduk ke hotel lima bintang. Kita tidur lena mana? Tidur dalam gua. Tidur lena ke hotel. Tak diganggu oleh sesiapa. Tiba-tiba boleh tidur lena dalam gua, tuan-tuan. Tak pelik bin ajaib. So, apa pelajaran di situ? Ha, kita fokus di situ. Kita fokus di situ. Kalau nak bincang di mana gua boleh. Tapi bincang dengan pakar, bincang dengan sarjana. Jangan kita bawa masyarakat kepada perbincangan yang bukan prioriti. Yang menjadi prioriti adalah apa yang Allah sebut. Apa yang Allah sebut seperti pemuda diberikan wahyu untuk pergi ke gua. Apa pengajaran dia? Apa pengajarannya? Pengajarannya adalah ke mana jua yang Allah suruh kita pergi. Percayalah di situ ada kehidupan walau logiknya macam ada kematian. Percaya pada bila Allah suruh pergi satu lokasi, logik kita kata boleh mati, berapa lama sangat boleh bertahan kat dalam gua, tapi kita kena percaya pada Tuhan. Di situ ada kehidupan. Ah, ini contoh pengajaran. Ini tidak kekadang kita lebih suka berdebat anjing tu nama apa, anjing tu warna apa. Boleh bincang. Tetapi bincanglah dengan expert. Jangan dikita bawa masyarakat kepada perbincangan sebegini yang detail yang Allah tidak sebut melainkan anjing ini berbakti pada tuannya. Allah hanya sebut anjing ini memelihara mereka. So, apa pelajaran di situ? Akhir sekali tuan-tuan yang saya hormati, Puan yang saya hormati. I <coughs> yang terakhir adalah ambil sikap pendidik yang merendah diri. Sebab apa tuan-tuan? Sebab Nabi dididik oleh Allah kamu kena sentiasa beranggapan apa yang kamu diberikan hanya sebahagian kecil sahaja wahai nabi. Banyak sebenarnya yang kamu tidak tahu wahai Rasulullah yang Allah Maha mengetahui. Ilmu Allah lautan yang tidak bertepian. Ilmu Allah ya sangat tidak ada batas. Apa yang Allah beritahu kamu tentang pemuda Al-Kahfi ibarat setitis air di laut yang tidak bertepian. Maka wahai nabi bila kamu menyebarkan cerita pemuda Al-Kahfi Jangan sekali-kali kamu rasa kamu telah jadi alim ulama besar. Hanya kerana kamu dapat menyebarkan, menyampaikan, mendidik, mengajar masyarakat sampai lebih daripada dua muka surat, lebih daripada saya tak tahu ada banyak ayat, kadang kita rasa kita dah bagus sangat sebab boleh membicarakan something yang orang lain tak tahu. Orang Arab, orang Quraisy tak tahu menahu tentang pemuda Al-Kahfi. Ya. Tiba-tiba Nabi boleh cakap. Jadi apa boleh berlaku pada kita ya kita kalau mengajar sesuatu yang orang lain kata fuyoh wow kamu tahu kat mana kita orang tak tahu kita mungkin akan bombong kita mungkin akan rasa kita sudah bagus sangat jadilah seperti nabi sallallahu alaihi wasallam Allah didik perhatikan eh? perhatikan wa allama uhiya uhiya ilaika min min kitab rabbik Walhal boleh saja ayat ini berlaku. Wahai Nabi, bacakan apa yang diwahyukan kepada kamu. Cukup dah ayat ni. Wahai Nabi, bacakan apa yang diwahyukan kepada, kepada kamu. Wasluma uhya ilaika. Tetapi Allah sebut, Wahai Nabi, bacakan apa yang diwahyukan kepada kamu daripada sebahagian kecil daripada isi kandungan kitab. Kenapa kena Allah sebut daripada sebahagian kecil daripada banyak lagi isi kandungan kitab yang akan turun untuk melahirkan sifat merendah diri. Subhanallah. Jadi itulah antara 5A kita nak belajar pada hari ini. Terima kasih Puan Yati, terima kasih semua mendengar dengan sangat teliti. Barakallahu fikum. Masya Allah. Dua minggu tu tu kita dapat lima A Ustaz. Masya Allah. Terima kasih banyak Ustaz. Alhamdulillah. Itulah. Kita ada dapat uh, apa doa yang banyak juga daripada rakan-rakan pendengar kita yang doakan Ustaz. Semoga cepat sembuh. Insya Allah Ustaz. Terima kasih. Terima, terima kasih, semua. Ustaz untuk perkongsian lima A hari ini dan juga bagaimana sebenarnya kita nak melihat. Uh, kita kena tak, tak, tak ta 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 lari daripada fokus sebenar bila kita belajar daripada yes. pemuda Akafi itu. Apa sebenarnya perlu kita pandang. Apa yang perlu kita belajar daripada ibrah daripada perkongsian tersebut. Apa pun terima kasih banyak Ustaz. Sampai bertemu lagi minggu hadapan insya Allah. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Warahmatullahi Allah